Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dah lama tak buat recording sebab sebenarnya ada banyak gangguan lah. Gangguan dari segi perjalanan perjuangan katanya. Okay. Sebenarnya yang menyebabkan kita jadi macam ni adalah cerita pasal vaksin tu lah. Okay. Jadi mungkin saya terlampau fokus sangat pada benda tu. Jadi macam kita punya fizik tu letih kat situ. Jadi benda yang kat dalam ni macam ada tapi dia jadi ketat. Jadi sampailah satu ketika dijumpakan dengan benda yang mana Nyai faham sekarang yang sebenarnya apa-apa yang kita jumpa semasa kita berzikir atau sebagainya, dia boleh jadi imagination, dia boleh jadi hallucination, dia boleh jadi visualization. Semua benda-benda ni sebenarnya masih akal lagi. Dan bak kata Baba Rusli, apa juga yang awak nampak tu abaikan, jalan terus. Maknanya teruskan kita punya amalan, zikir dan sebagainya. Perumpamaan yang ada satu Syekh Muhammadan ni, Tarikat Naqsyabandi ni, dia ada cakap yang konsep tu adalah seperti kita berjalan di sebuah highway, lepas tu kita nak menuju ke destinasi, yang mana destinasi itu adalah pintu untuk menuju dan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi ada orang dijumpa jalan tu, ada orang tak jumpa jalan highway ni. Jadi jika walaupun kita sudah dijumpakan dengan highway ni, alhamdulillah, tapi adalah dia punya, orang kata, warna-warna perjalanan itu yang mana ia wujud dalam bentuk realiti penampakan itu. Ia boleh muncul dalam apa juga bentuk lah. Dan sebenarnya syaitan juga berligar di sini sebenarnya. Kadang-kadang apa yang kita nampak itu adalah apa yang kita dambakan. Dan Syekh kata kalau awak nak coklat, dia bagilah a box of chocolates, kan. Jadi ada orang bila dia berjalan daripada meniti perjalanan di super highway ni, dia mengumpul kotak-kotak coklat tu. Maksudnya kotak-kotak impian tu ataupun kotak-kotak dambaan itu yang pada sangkaan orang yang berjalan ni, orang yang salik ni, adalah sebenarnya apa yang sepatutnya didapati bila kita berjalan. Apa juga yang kita nampak ni masih akal sebenarnya. Itu pun yang dapat daripada menonton video klip Syekh lah. Okay. Jadi sebenarnya kita kena faham, seperti juga apa yang Baba Rusli cakap dalam kuliahnya, dia sebenarnya benda-benda yang kita nampak sebagai lintasan ataupun bayangan ini adalah hal sebenarnya. Pada makam kita itu adalah benda ni dinamakan hal. Dia sebenarnya adalah kurniaan Allah pada kita, mungkin sebagai menghiburkan kita pada kelelahan perjalanan atau sebagainya. Semua rahsia Allah belaka, tapi yang penting apa cara kita menanggapi. Jadi sebenarnya kita sepatutnya hanya menyaksikan dan memulangkan semuanya pada Allah, yang mana kita fokus kepada perjalanan kita dan menganggap apa juga yang dinampakkan itu adalah sebahagian daripada adalah makhluk Allah macam kita, dan menerimanya seadanya. Jika kita terlalu lama melayan benda-benda ni, ataupun seolah macam kita berhenti di R&R tu lama sangat, jadi kita terpesong ataupun tergelincir daripada matlamat utama perjalanan kita balik kampung tu. Jadi adalah sangat berbahaya jika kita terlalu lama di situ. Dia tidak salah, tapi kita takut nanti kita lambat sangat balik ke super highway ni, nanti pintu depan tu dah tutup, jadi kita lambat dan kita gagal untuk berjumpa dengan jalan pulang sebelum kita terpisah jasad dan roh. Jadi apa juga pun, jika kita tidak belajar, tidak ada ilmu pengetahuan, maka kita tak faham konsep ni, konsep R&R dan super highway ni. Nyai dan Tok pun sudah menyaksikan sahabat-sahabat kita sendiri yang duduk yang lama sangat di R&R ini, yang masih tak balik lagi ke super highway, dan ia akan mengakibatkan connection ataupun hubungan kekeluargaan orang yang berjalan ni juga terjejas sebenarnya. Sebabnya energi dia jadi macam kelang kabut.
Sebenarnya bila kita berada di era yang lama sangat, kita punya pengawalan terhadap apa yang di dalam tu pun ada sedikit terjejas lah. Okay? Jadi kita minta supaya Allah sentiasa memberikan taufik dan hidayahnya. Satu lagi, konsep kita melihat kecintaan kita ini adalah terbit daripada inspirasi pengalaman Nyai lah. Sebabnya ada dapat satu message mengatakan bahawa cinta itu tiada ananda, kata bonda pada Nyai. Jadi macam pesanan itu menyebabkan Nyai tersentak jugalah, kerana kita mengejar cinta sepatutnya kepada Rasulullah SAW dan juga pada Tuhan. Tapi bonda cakap cinta itu tiada. Jadi baru Nyai sedar yang sebenarnya mungkin atas dasar kekaguman Nyai kepada seseorang yang sifat batinnya sangat mengkagumkan tu, menyebabkan Nyai terpasakkan benda itu sebagai dalam hati tau. Jadi Nyai tak perasan benda tu. Nyai ingatkan benda yang fizik saja kita ucapkan selamat tinggal, punya benda yang kat batin pun kita kena ucapkan selamat tinggal juga, kerana kita tak mahu ada sedikit pun ruang antara kita dan pencipta kita dalam liang hati itu. Jadi kata Syekh ni bagaikan menyahut pertanyaannya itu dan menafsirkan perkataan bonda itu adalah, apa juga cinta kita dalam dunia ini, termasuk cinta kepada ibu bapa sekalipun, adalah sebenarnya patut diletakkan di dalam jantung, dipanggil liver. You put all this love inside your liver. Apa yang juga antara kita punya cinta dengan Allah, letaklah dalam hati. Put all the love for Muhammad SAW and for Allah in your heart. And put the love of your Shaykh in your heart, because your Shaykh represents or reflects the love of Muhammad SAW. Ini juga bertepatan dengan kuliah Baba yang apabila beliau menerangkan tentang konsep Nur Muhammad dan martabat 7 dan apakah sebenarnya perlambangan ha itu, perlambangan kepala itu di saat martabat yang ketiga, sebelum pergi ke martabat keempat dari segi pengetahuan, apakah sebenarnya elemen itu, elemen kepala itu, ha itu, kepala Muhammad itu. Ya. Jadi ia menjawab. Jadi sekarang ni sebenarnya kita memang kena tutup habis ruang cinta yang lain selain pada Allah pada hati. Dan yang membimbangkan, kita tak tahu jika kita ada ilmu. Jadi apa juga Baba pesan, mesti ada ilmu. Ilmu tu penting. Tak ada ilmu, kita tidak akan memahami. Walaupun kita faham, yang memberi faham adalah Allah. Jika Allah memang mahu, dan itu atas rahmatnya, mahu kita di jalan itu dan bertindak sebegitu, seperti yang tertulis di situ, dia akan memberi faham pada kita. Jadi kita patut rasa teramat bersyukurlah. Jadi sekarang yang fahamlah apa maksud cinta itu tiada sebenarnya. Hatta benda yang batin pun kita kena tinggalkan. Makanya sebenarnya itu semua adalah proses penghapusan kita. Dan Syekh Naqshbandi pun cakap, in annihilation there is also a destruction of annihilation. Maksudnya dalam penghapusan tu ada lagi penghapusan di sebalik penghapusan yang sudah dihapuskan. So it is a wonderful journey for me. So memang kadang-kadang kita keliru dan terbawa-bawa dengan benda yang tak patut, tapi itulah dia. Apapun kita reda dan menganggap ini semua adalah jalal dan jamalnya. Dan tak tahulah dia rasa macam mana, Nya pun tak boleh nak cakap, tapi rasa yang sampai tak ada rasa, itulah dia. Jadi alhamdulillah, syukur pada Allah, dan semoga apa yang kita buat, apa yang kita dapat, kita hadap sajalah. Perkataan menghadap saja itu adalah perkataan yang sangat besar. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.